Oke, okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua tengah hari? Oke, okay, hari ini hari Isnin, hari yang pertama. Okay, minggu ini. So, I think kita dah 7 hari lockdown. Okay, sejak daripada 1 hari bulan 6 hari itu. Okay, dah makan semua. So, saya nak kongsi sikit saja hari ini. Tiba-tiba saya terfikirkan tentang topik ini kerana saya dapati ramai ibu yang masih lagi mengambil makanan yang kurang nutrition, makanan yang kurang nutrisi, and then mengakibatkan dia ada macam mengalami kesukaran sepanjang tempoh kehamilan. Okay, so saya kongsikan. Right, so saya kongsi daripada sini ya, saya ambil sekejap saya boleh share. Okay, saya harap nampak eh. Okay, so saya petik daripada Facebook Dr. Zubaidi Haji Ahmad dan saya pun banyak ikuti tulisan-tulisan Dr. Zubaidi. So hari ini kita kongsikan makanan sunnah yang terbaiklah untuk wanita hamil. Okay. So untuk Dr. Zubaidi ni, dia kata bagi wanita hamil dicadangkan perbanyakkan makanan ini sepanjang kehamilan kerana barakah. So maksudnya barakah tu disebut dalam Al-Quran, dan of course sebab bila kita kata ni adalah sunnah, food is something like apa yang Rasulullah suka juga, right? So mudah-mudahan mendapat berkat dan sangat bernutrisi. So bagi mereka yang hamil tanpa masalah kesihatan, perbanyakkan makanan ini dan elakkan makan makanan yang berproses. So again, saya memang tak galakkan makan makanan yang berproses kerana kurang nutrien ya. Right, so apa makanan yang pertama? So kita pun baru lepas berpuasa raya kan, jadi makanan yang sangat sinonim adalah kurma. Tapi kurma sebenarnya memang senang, mudah didapati sepanjang tahun. Jadi apa kurma ni, okay, right. So apa yang Dr. Zubaidi kongsikan, bagi mereka yang rasa lapar di antara waktu makan, ambillah 2 ke 3 kurma sebagai kudapan. Kerana kurma sangat kaya dengan pelbagai jenis protein, vitamin dan mineral. So ia mengandungi serat yang banyak. Kurma mempunyai gula dan serat, jadi penyerapan gula agak sederhana. So sangat bagus bagi menambahkan tenaga sepanjang kehamilan. Tidak perlu ambil banyak dalam setiap hidangan. 2 ke 3 biji sudah memadai setiap kali kudapan. So kan kadang-kadang kita nak makan, kita cravings lah, kita cravings nak makan benda yang manis ke, benda yang masin ke, benda yang masam ke. So apa kata kita cuba ganti dengan kurma. Okay, so kurma senang, apa, snack yang senang, sangat senang lah, sangat mudah didapati di mana-mana sahaja. Right, so sekadar untuk sekali kudapan tu 2 ke 3 biji sudah cukup. Right, so ini adalah makanan sunnah yang sangat digalakkan untuk wanita hamil, ambil. So yang kedua ialah buah tin. Okay, buah tin, buah tin mengandungi omega 3 dan omega 6 yang membantu perkembangan saraf anak. Makan buah tin mengurangkan kelelahan, meningkatkan gaya memori otak dan mencegah anemia. Ia juga mengandungi serat, membantu keseimbangan gula dan kolesterol dalam darah. Dan buah tin mengandungi kalsium, potasium, zinc, zat besi yang sangat baik untuk ibu hamil. So kebanyakan kita akan ambil buah tin ni dalam bentuk buah, dalam bentuk buah yang segar ataupun buah yang telah dikeringkan. Right, so then some people mungkin dia ada buat dalam jus ke apa. So buah tin ni memang memang sedap sebenarnya sebab dia sangat kaya dengan serat. So memang terlalu banyak nutrisi di dalam buah tin. Okay, so macam tu juga dengan kurma. So ada orang makan 2 atau 3 biji sekali kudapan, tapi sekarang ni saya tengok ada yang dah blend dengan smoothies, dengan susu, jadi susu kurma. Okay, ada yang makan dengan yogurt, ada yang makan dengan oats dan sebagainya. Okay, right, so banyak juga dalam dalam kek, you know, dalam cookies, benda-benda manis pun ada ramai orang dah letak kurma. So sama juga dengan buah tin.
Okay. So yang ketiga ialah minyak zaitun. Minyak zaitun adalah makanan tambahan yang sangat yang terbaik untuk wanita hamil yang mengandungi essential fatty acid yang diperlukan untuk perkembangan saraf dan otak bayi. So minyak zaitun ni ramai yang tanya saya, sebenarnya kita makan macam tu je. Masukkan dalam sudu, satu sudu, so kita ambil. But some people ada yang buat dressing, dressing untuk salad, contohlah untuk makanan-makanan. Dan ada juga menggunakan minyak zaitun untuk menumis, terpulang. Tapi kalau untuk makanan tambahan, biasa ambil macam tu je. Okay, so pastikan ambil yang kualiti yang elok lah. Right. Sebab dia ada kualiti untuk makan, ada kualiti untuk masak. Alright, so minyak zaitun. Yang keempat ialah buah delima. Buah delima mengandungi fitokimia yang baik untuk jantung dan dapat mengimbangi tekanan darah. Buah delima sangat bagus untuk pembentukan tulang bayi dalam rahim. Kalau perempuan tengok buah delima ni warna merah kan, so sebenarnya warna merah ni, buah delima ni, dia sangat baik untuk tambahkan darah dan juga. Okay, so fungsi dia sangat bagus untuk pembentukan tulang, pembentukan tulang bayi dalam rahim dan juga untuk mengimbangi tekanan darah. And dia juga bagus untuk membanyakkan darah. So ambil buah delima, selalu orang ambil macam tu je. Okay, dia ambil apa macam tu je. Buah delima tu dia memang macam bagi saya sedap lah, dia manis. Okay, right, buah delima. So kelima ialah madu. So madu, pastikan pilih madu yang asli dan kita akan mendapat kebaikan daripadanya, kerana madu mengandungi vitamin, mineral dan enzim yang bermanfaat. Dan disebut dalam Al-Quran lah. Okay, so okay, madu ni dia mengekalkan kehangatan, dia memberikan tenaga, sumber tenaga. So kemudian cara kita ambil dia mungkin satu sudu. So ada orang kata ambil pakai sudu, bukan sudu stainless steel lah. So pakai sudu plastik atau sudu kayu. Kemudian kita just ambil macam tu je. Tapi kita boleh ambil yang macam tu je kalau itu adalah madu asli, madu yang original. So kena pastikan juga, sebab ada juga madu yang dah dicampur. Okay, so ambil je satu sudu besar untuk membekalkan tenaga sepanjang hari kepada ibu hamil. Okay, so madu adalah sunnah yang kelima lah, sunnah perut yang kelima. So yang lain boleh saya tambah, kalau boleh saya tambah kat sini ialah minum susu. So susu lembu atau susu kambing, kerana ia membekalkan tenaga dan nutrisi yang banyak pada wanita hamil dan anak dalam rahim. Pastikan tiada masalah alahan atau lactose intolerance pada mana-mana susu ni. Dan Dr. Zubaidi mencadangkan 2-3 gelas susu segar setiap hari bagi menampung keperluan tenaga yang bertambah yang diperlukan oleh wanita hamil. Tapi saya tahu ramai yang tak minum susu kan, tapi sejak susu kurma sangat popular, saya rasa ramai dah ibu yang boleh ambil susu dalam bentuk macam itulah, susu yang diblend dengan kurma. Okay, tetapi kalau kata tidak ambil susu, saya pernah kongsi dalam live saya apa makanan-makanan yang boleh menggantikan susu. Kerana susu ni nak tak nak, kita tak boleh nafikan dia membekalkan sumber kalsium yang banyak, dan ni adalah penting untuk pertumbuhan bayi dan juga untuk rambut, untuk kulit dan sebagainya. Right? So ni adalah makanan sunnah. So I nak sentuh sikit. Alright. obviously bila kita cerita pasal makanan sunnah ni, so jangan ibu hamil, bagi saya jangan terlepas untuk makan dan lebihkan sayur dan buah. So itu yang penting. Right? Kedua, mungkin kalau kata awal-awal kehamilan ibu mungkin mengalami alahan dan sebagainya. Jadi cara yang nak makan makanan-makanan sunnah ni adalah dengan mengambil dalam kuantiti yang kecil. So kita makan dalam kuantiti yang kecil. So kita pun boleh makan kerap. Makan berkali-kali je. Tak telah kata sekali dulu nak hadap semua kan, tak. Maksudnya kita boleh agih-agihkan waktu makan kita. Right, so waktu makan yang baik adalah mengikut waktu makan utama, iaitu breakfast, lunch dan dinner. Kemudian in between tu ada snacking. Selalu mesti ada snacking lah. So itulah yang dikatakan kita boleh ambil makanan tambahan ini. Dia dalam bentuk kudapan ataupun snacking. So boleh makan buah kurma, buah tin dan sebagainya. Okay, right. So kemudian makan pun boleh makan, kita boleh stretch kan, makan sikit-sikit. Jadi kita boleh makan kerap. Okay, tak adalah orang kata macam satu kali nak makan tu hadap semua dish. Jadi kita tak sempatlah juga kan. So mungkin
kalau katakan breakfast, ambil lauk makanan-makanan untuk breakfast, kemudian in between nak ambil makanan-makanan tambahan dan juga buah-buahan, dan kemudian lunch kita fokus pula pada makanan-makanan berat dan sebagainya. Okay, so kita boleh rancang, kita tak perlu nak ambil semua serentak. Okay, so kurangkan kafein untuk ibu hamil, kurangkan kafein dan kafein yang banyak dalam dalam kopi dan teh, dan saya tahu ramai kopi lovers, tetapi kita perlu hadkan, okay, hadkan pengambilan kafein. Kerana pengambilan kafein ini dia akan menghalang zat-zat yang kita ambil untuk diserap dalam sel. Okay, right, so kafein. Kemudian kurangkan alkohol, kurangkan merokok, tu memang saya dah pernah sentuh. Okay, dan kurangkan ambil makanan-makanan yang tak masak atau separuh masak. Contoh macam telur separuh masak, sushi, daging steak kan, kadang-kadang dia tak well done tu. So benda-benda macam tu kita cuba elakkan. Right, saya stop sharing sekejap. Okay. Alright, so itulah dia. So saya repeat, pada makanan yang kata sunnah food for pregnant mothers. So sunnah food for pregnant mothers ada boleh ambil kurma, buah tin, okay, minyak zaitun, delima, madu dan susu. So boleh ambil dalam kata variations lah. Sometimes you don't take directly, so you add dekat minuman kan, ataupun dessert, pastries. Dan juga boleh blend. So boleh blend buat smoothies, buat overnight oats, buat dalam yogurt dan juga dalam susu pun boleh blend. Okay, so macam ada variations juga. Jadi tak adalah kata bosan sangat kan nak makan macam tu je. Right, so kemudian banyakkan memang mengambil makanan yang berkhasiat seperti lebihkan sayur dan buah untuk serat, untuk vitamin, untuk minerals and everything. Kerana saya punya concern adalah memiliki bayi yang sihat dan tidak menjejaskan kesihatan ibu. Itu yang penting. Kalau kesihatan ibu terjejas, dia akan membantukan kemesaran bayi. Okay, right. So kemudian bila kita makan, benda-benda semua adalah satu ikhtiar kita untuk orang kata menghasilkan susu pada bila dah tiba masa dia, menghasilkan susu yang cukup zat dia untuk bayi. Itu penting sebab ramai orang tak fikir benda ni, tapi the first 6 months untuk bayi tu dia hanya sesuai ambil susu. Jadi kita tak boleh nak feed dia dengan makanan-makanan lain. So kita kena bagi dia susu. So susu dari mana? Susu mestilah daripada ibu tu. Jadi kita tak bolehlah masa kita nak bagi susu tu, masa tu baru kita plan kita nak bagi, kita nak makan susu, makanan yang macam mana. So semuanya boleh bermula daripada semasa kita hamil lagi. Okay, so tu yang penting. Right, now so I think itu saja kepuasan saya. Okay, makanan sunnah untuk ibu hamil. So saya nak kongsi juga tentang ebook. So kami ada keluarkan satu ebook juga. Okay, so kompon boleh download di our website. Okay, so dia punya tekan dekat ebook percuma. So insyaAllah boleh dapat apa tu ebook. Dan buku ni adalah tentang panduan pemakanan untuk ibu hamil. So sangat-sangat kenalah dengan tajuk dia. So saya memang sangat-sangat galakkan untuk perempuan yang sedang hamil nak cari ilmu sedikit tentang pemakanan, boleh download ibu percuma. Okay, kemudian yang kedua, jika perempuan hamil ataupun menyusu, okay, boleh masuk ke apps My Sejahtera dan letakkan maklumat menyusu ataupun bila dijangka lahir. Okay, supaya mereka boleh proses kita punya vaccination kita. Right, so itu yang kedua. Right, I think itu saja. So the last but not least, take care, stay safe, jaga SOP, kemudian pastikan sentiasa sanitize tangan, tidak dekat dengan kontak, right, jauhkan daripada direct kontak. Saya sangat prihatin kerana takut wabak ni variants yang tak bergejala, jadi kita tak nak mengganggu kesihatan ibu yang sedang hamil. Okay.
So pastikan jarak yang sesuai, tidak close contact dan kemudian cepat-cepat sanitize, pakai double mask apabila kena keluar. Jadi jika tidak ada apa-apa keperluan, mungkin best untuk duduk di rumah. Jadi duduk di rumah kita boleh buat banyak aktiviti ya. Puan-puan boleh okay, plan lah, you nak berzikir, you nak berdoa, kemudian boleh mengaji ataupun buat exercise, okay, dan menonton cerita-cerita yang bagus yang boleh merangsang perkembangan minda dan juga boleh rehat saja. Okay, boleh rehat saja. Right, so I think that's all from me for today. So take care and stay safe. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.